Pada tahun 2023, uh, dianggarkan sekitar 115,000 pelajar OKU di sekolah rendah dan juga di sekolah menengah. Selamat datang ke podcast edisi khas Bicara Prihatin yang bertajuk Dari Bilik Dajah ke Dewan Kuliah, Inspirasi Pelajar Autism. Berkaitan hak OKU, uh, pendidikan juga merupakan salah satu hak OKU untuk diorang orang deserve to get it. selaras dengan SDG 4 iaitu kualiti uh, pendidikan yang berkualiti. Jadi, mungkin doktor boleh terangkan uh, berkaitan dengan peluang pendidikan uh, golongan uh, autism, hmm. bagaimanakah peluang pendidikan mereka? Adakah sudah mencukupi ataupun mempunyai jurang yang tinggi dengan raja-raja tipikal. Okay. Baik. Um saya nak mengimbas kembali lah. Kalau kita lihat pada awal tahun 2000, pada waktu tu saya masih sekolah rendah ni. Eh? Okey. Pada waktu tu nak compare nak bandingkan dengan tahun 2025 lebih kuranglah. Uh, more or less lebih kurang 20 tahun. 20 tahun perkembangan dari segi aspek eh uh, pendidikan as itu bagi saya ada satu lonjakan yang sangat taruh maksudnya kita uh, Malaysia bergerak dengan sangat baik uh, di mana bagaimana kemudahan untuk pembelajaran kepada uh, golongan OKU uh, bukan autism saja uh, di sekolah-sekolah rendah uh, di sekolah menengah Even sekarang ni pun dah ada sekolah vokasional pendidikan khas di uh, numbers of service tu dah makin banyak bertambah uh, tapi kita kena sedar juga bahawa pertambahan service itu dia seiring juga dengan pertambahan the numbers of uh, student with disabilities di sekolah ataupun di peringkat kanak-kanak dan remaja kalau kita tengok statistik eh uh, yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia melalui bahagian pendidikan khas pada tahun 2023 uh, dianggarkan sekitar 115,000 pelajar OKU di sekolah rendah dan juga di sekolah menengah dan dia punya gerak peningkatan tu adalah sentiasa kita melihat peringkatan tu dalam 5 tahun sebelum memang jumlahnya semakin meningkat uh, dari segi uh, murid OKU dan daripada 115,000 uh, murid OKU ni uh, sekitar 90,000 kalau tak silap saya adalah masalah pembelajaran uh, dalam masalah pembelajaran ni yang kita agak uh, saya dulu juga seorang cikgu Uh, mengajar di sekolah cikgu berikan khas eh, lebih kurang tujuh tahun dia apabila dalam masalah pembelajaran ni semua ada dalam sindrom down, ADHD, autism ya. Yeah. um, jadi um, kita kalau dari konsep pendidikan untuk autism kita kepada autism dia style of learning ataupun how kita nak mengajar tu dia berbeza kita tak boleh mix dari segi yang terbaik lah. Kita tak boleh mix semua murid ni dalam satu kategori, letakkan dalam satu kelas sebab yang ADHD oh dyslexia, mungkin dia ada difficulties yang berbeza. Yang Dan pendekatan yang berbeza juga. Right. Tadi kita sentuh pendekatan yang secara individu. Itu. Tapi kalau kita bayangkan, eh, well, yeah, uh, the numbers uh, ada ratio ataupun nisbah dalam satu kelas lebih kurang 6 ataupun 7 pada waktu itu uh, satu, satu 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 kelas ada 6 ataupun 7 tapi kalau kita nak lihat hmm. sekarang dengan statistik murid yang bertambah saya yakin bahawa mungkin kawasan-kawasan di lembah Klang yang maksudnya pendedahan berkaitan dengan pokim uh, parents are lebih aware eh, untuk dapatkan kebatangan diagnosis jadi Mungkin dah satu kelas tu lebih daripada 10 murid mungkin. Kan? Jadi bagaimana seorang cikgu dalam kelas tu nak uh, melaksanakan pembelajaran, uh, pengajaran dan pembelajaran kepada yang berbagai keperluan dalam kelas? Itu antara jurang yang perlu kita lihat lah sebab tadi ada tanya pasal jurang ni. Hmm. Sebab proses ni dia akan bermula daripada, ya kita ada uh, program pra-PPKI. PPKI ni mungkin kepada eh uh, yang mungkin tak tahu program pendidikan khas integrasi ya. Eh. Okey. Uh, biasanya kita tawarkan bermula umur 7 tahun. Maksudnya untuk pelajar-pelajar umur uh, murid OKU ni. Tapi ada juga ada juga perkhidmatan ataupun kelas pra PPKI yang disediakan di sekolah. Maksudnya umur 5 ataupun 6 tahun dah boleh. Okey. Ini maksudnya uh, peluang pendidikan tu dah bermula seawal yang daripada umur 5 tahun ataupun 6 tahun di pra PPKI sekolah rendah, sekolah menengah eh? dan punya kita ada juga program vocational eh? di sekolah menengah pun uh, dah ditawarkan program CJ Kemahiran Malaysia kepada pelajar-pelajar OKU murid-murid OKU kita itu itu antara transformasi pendidikan yang dah berjalan dalam tempoh-tempoh tahun ni syukur Alhamdulillah lah, kementerian pendidikan Malaysia saya lihat uh, satu usaha yang sangat baik, cuma masih ada lagi ruang-ruang uh, yang perlu diperalusi untuk mem memastikan kualiti. Uh, Sebab apa? Saya melihat bahawa pendidikan ni datangnya daripada hasil negara. Cukai-cukai yang dibayar oleh rakyat. Dan akhirnya akan kembali kepada servis yang diberikan kepada rakyat semula. Dan salah satunya adalah komuniti OKU tu. Jadi kita nak pastikan bahawa apa yang diberikan itu benar-benar berkualiti dengan sesuai dengan apa pembelajaran ataupun kos yang kita keluarkan. Bukan hanya bukan bersifat tangkap muat ataupun janji ada je lah ha, kita tak nak macam tu jadi supaya uh, akhirnya um, pendidikan tu berkualiti sebab uh, ni je jauh lagi tau. dia bukan kat sekolah saja. sebab kalau kita tengok dalam research pula dalam aspek research uh, kebanyakan negara dia kenapa dia betul-betul bagi uh, yang sangat baik pada perkhidmatan kepada OKU sebab dia nak mengurangkan beban apabila mereka dewasa penjagaan semasa mereka dewasa so pentingnya dari peringkat kanak-kanak tu bagi servis yang terbaik so bila dia habis sekolah dia pergi ke universiti dan sehingga dia dapat kerja dia boleh mengurus, uh, menyara diri di sini so akhirnya dia mengurangkan beban dan kos pada negara dari segi aspek penjagaan apabila mereka dah masuk dewasa hinggalah ke seserah Okay, terima kasih kepada doktor di atas perbasian. Terima kasih kepada prof di atas perbasian tadi. Jadi kita akan berehat sebentar. Kita kembali selepas ini.